Okay, alright, let's go. Nomad, nomad. So kena cari apa? Buat apa? Kena ambom kan? Ambom defend. Lepas tu defend. Alright. Battery reporting in. Ini tak menyempat. Ramai-ramai. Kita pakai crash tu tengok ada amenity apa crashnya. Dia masa dekat tu boleh check kan apa? Dekat lobby. Glass kan? Masa tu boleh tengok. Hei Arif, mantul katanya. Arif, tadi aku cakap dengan Tiang kau kena salam, Arif. Tiang. Aku cakap dengan Tiang, Tiang. Limit diorang. Limit diorang. Ah tu, siapa nak buat bom? Kat mana, kat mana, kat mana? B, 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 defend eh. Defend A ke B? Siapa nak buat bom? A ke B ni? Tengok lah, tengok mana-mana ni ada orang. Mana-mana. Fire break, saya tak pernah pakai. Oh ni A. Eh B lah. Dekat B, dekat dia orang kat B. Dia orang kat B, dia orang kat B. Oh VS4. Asal 4 VS4. Kau buat apa ni Min? Ha? Alah Min buat yang ni, ni mati. Bos. Apa? Ini macam message. Mana mati tak boleh hidup balik lah. Haa ya ya ya, betul lah. Oh. Wei, siap camping. Arif, aku dah tembak Arif. Arif kena nyanyi. Negaraku, negaraku. MM dekat dekat BM. Dekat B, oh iya ke? Dia orang dah plan bom tu. Iya ke? Oh, memang memang search and destroy. Tak boleh hidup ke? Wah, Allahu Akbar. Ya tunggu. Amin ni sagam. Aku ikut kau cari sagam. Eh memang message and destroy ni mati tak hidup balik eh? Ah tak ada. Tak. Kau setting? Tak, tak setting pun. Oh. Tak, dia gigit. Dia terlampau. Tak syok ah yang ni, yang ni. Mati tak hidup balik. Pergi tak kembali. Orang ni oh siapa buat bom? Alright. Tengok Mac, ambil yang dekat dengan kita. Oh tadi geng kita tak bawa menatang ni eh? Tak, oh, kita tak defend. Tahan, defend. Ah damn. Ya Rabbi, siapa tembak aku Cyberman? Matilah dia. Atari, atari. Bawa backbone tu. Eh, ada Mamat. Hadir, Mr. M. Hey, what up, what up? Senang memang mati tak boleh hidup balik. Oh ya ke? Azul mantap. Kau dah tunggu situ. Tunggu situ je. Mula kau itu tadi. Azul. Ah yalah dia kena sama ada dia orang pasang bom atau kita bunuh dia orang semua. Destroy the objective. Nak bawa bom, nak bawa bom, nak bawa bom. Okey jom. Oh, dia gile-gile bawa beg tu eh? Ah, bawa bom, bawa bom. Gile-gile. Bergile-gile. Nak sembuh kat mana ni? Alamak, habis. Sorry, sorry, sorry. Okay, okay. Ha? Pasang sembuh kat mana? Depan, depan ni. Tak, tak, tak. Siapa bawa bom? Siapa bawa bom? Dia orang bawa bom ni? Oh. Mana bomnya? Oh, sini. Eh, kata kat A tadi. Donggak B, donggak B. Allah. Abi pula. Boy, okay, okay. Boy AFK ni. Alamak boy. Tendang macam ni. Boy AFK. Betul pergi situ, betul pergi situ. Boy. Kenapa boy AFK boy? Oh boy AFK tu kat mana boy? Apa CRP tu? Tembak ni. Tembak, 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 tembak. Aduh. AFK tak tahu kenapa. Mana dia pergi? Video kanak ada. Takak. Hui, takak geng. Tangkap gambar, tangkap gambar. Post dekat Facebook. Oh, kena tu betul. Woah, mantap takak. Kena botol. Takak di camper.
Ada ada camper. Baik, baik, okey. Yang dekat. Mana M? Mana M? Gimana M? Jangan betul, jangan betul, jangan betul. Jangan betul. Jangan rapat-rapat, jangan rapat-rapat, jangan rapat-rapat, pecah sikit. Kita pergi mana M? Kita tembak geng sendiri. B B B B B B. Bawa M. Eh, macam mana, macam mana nak boleh serang? Okey. Ayo M. Aduh. Allah, aku baru nak tembak. Aku baru. Jaga kanan, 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 jaga. Acoy, jaga kanan, coy. Kanan kau. Tak ada siapa nak ambil bom. Ambil bom tu, coy. Ambil bom tu. Back bom tu. Back bom tu. Back bom tu tinggal tu. Eh, ambil orang ni. Aduh, acoy. Berapa lagi, berapa lagi? Acoy, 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 acoy. Pasang kat A. Dia pasang kat A. Alatan. Dia dah tunggu belakang. Siapa tu, siapa tu? Wan Zul. Ha tu. Ada risak kamu donde dekat tingkap. Oh ni yang tadi ni eh tak buat ni. Ha aku ni ah gelabah nak ambil beg. Aduh. Gelabah nak ambil beg. Alright, jom jom jom. Okay, jom jom jom. Let's go, let's go. Jom. Mana min, mana min? Ah si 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 si. Capture capture. Ah si si si. Ui, dia dekat B kan. Alamak. Dekat B, dekat B, dekat B, dekat B, dekat B. Aduh, benar sangka. Kan kan. Wei, tak ada. GM, jom kanan. Dah, dah, dah. Belakang. Allah. Ah, belakang saya bermat. Siapa last man ni? Mana A? Aduh kat A ke? Kat B, kat B, kat B, kat B, kat B, kat B. C lah, ambil, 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 ambil bomnya. Ambil bomnya. Tak biasa, tak biasa. Dia, dia auto. Dia auto, dia auto pick up. Lepas tu kau kena tekan, apa? Atu ya? Eh, R1 ya? Nak pasang. Defend the objective. Depend, depend, depend. Kau nak pergi mana? D je. Ah, D, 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 D. D eh? D, D, D. Mari kita tunggu D. Serang kabar saya, jom, jom, jom. Serang kabar saya, Mac. D, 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 D. Oh dah, oh, dah, dah, dah. Dia sat gun mana tu saya, Mac tadi? Ui. Oi, sorry, sorry. Oh, oh, tak, tak, tak. Aku ingat ada. Alah. Tinggal dua, tinggal dua. Ambil kat ujung tu, dia main tembak je. Dia tinggal dua. Ambil bu, ambil bu. Dia tinggal dua. Aduh, macam. Ambil bu, tembak. Dah lah, tak kena pun. Aduh, kalah. Kita kalah, kita kalah. Aduh. Donde. Mengejar coy, pusing-pusing. Ha, tu siapa tu? Tak kena.